pagi hidup pagi harapan. Sarawak for Sarawak. Sarawak skin for Sarawak. Referendum Habaya. Pagi hidup pagi harapan. Sarawak for kami di situ bukan ketika kami itu orang Dayak, bukan kami itu orang Cina, bukan kami itu orang Melayu. Kami orang anak Sarawak, bangsa Sarawak. Kita semua berkumpul itu sebagai bangsa Sarawak, bukan bangsa lain-lain. Oha, oha, oha. Kita menyeru kerajaan negeri dan persekutuan untuk lebih serius melakukan apa yang terbaik untuk rakyat Sarawak dan hentikan bermain politik. Akhir kata, Parti Bangsa Rakyat Sarawak ingin mengucapkan selamat merdeka Sarawak, dan marilah kita menghargai hari ini sebagai hari keramat untuk Sarawak, dan marilah pertahankan Sarawak bersama-sama. Akhir kata, let's together put Sarawak first. Salam merdeka. Terima kasih. Oh, ha. Kecil untuk persendirian. For personal, it's called a choice. Pilihan. Adakah rakyat Sarawak si boleh milih? Apa kita tu? Binatang ke manusia? Thank you.